Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dengan saya dalam siri Google Classroom. Pada kali ini saya ingin berkongsi mengenai ikon kalender yang terdapat di dalam classroom kita. Okey, jika seperti biasa kita pergi di portal DL, kita log in dan kita klik log masuk. Di bahagian log masuk tersebut, kita pergi di bahagian kita masukkan kita punya account MEDL dan di bahagian atasnya kita klik guru untuk paparan guru dan kita akan buka Google Classroom kita. Okey, contohnya di bahagian aktiviti ini saya pilih Google Classroom. Okey, bila kita klik pada Google Classroom, klik untuk mula dan dia akan bukakan paparan kelas-kelas classroom dan memaparkan kelas-kelas yang kita miliki di mana kelas-kelas kita sebagai guru dan juga kita sebagai pelajar. Okey, sebagai contoh di sini saya ingin melihat di sini di bahagian hamburger sebelah kiri ini kalau rakan-rakan klik akan terpapar classes dan juga calendar. Classes adalah paparan kelas tadi dan juga kalender. Kedua-dua ini di bahagian guru dan juga pelajar ada. Okey, so contoh di sini saya klik kalender di sini. Okey, so dia akan paparkan minggu ini perlu saya telah hantar tugasan bertajuk assignment latitude morphology. Ada assignment dan juga ada assignment kelas pengerjaan dan juga ada assignment MUET still live. Okey, ini semua adalah boleh dilihat juga di bahagian to do. Okay, contoh saya klik to do di sini. Saya klik, okey, ini rentetan daripada saya punya kuliah yang sebelum ini. Saya klik di sini, saya pilih 6AK. Dan saya klik di bahagian tugasan yang saya beri kepada pelajar. Okey, yang guru beri kepada pelajar yang mempunyai tarikh akhir. Contoh di sini. Describe your well-being today in only one word. Okey, contoh ini, due date dia adalah pada Jun 14. Okay, still live, due date dia 30 April dan juga latitude ini due date dia 26 April. Selain daripada saya boleh adjustkan ataupun saya boleh susun saya punya pengurusan dari penandaan, saya juga boleh melihat di bahagian kalender sama seperti yang ada di bahagian to-do. So secara tak langsung sebenarnya rakan-rakan, bila dalam kalender kita ada, bila kita buat tugasan dalam Google Classroom, ianya otomatik ada dalam kalender kita. So, kita boleh tahu apakah tugasan yang telah kita hantar kepada para pelajar kita dan bila duduk dia. So, kita boleh tahu juga bila kita nak menanda, bila kita nak menilai hasil para pelajar kita. Begitu juga dengan para pelajar. Apabila mereka mendapat tugasan, otomatik ianya ada dalam kalender mereka. So, bila dengan pelajar, mereka boleh mengatur masa mereka untuk menyiapkan tugasan yang diberi oleh para guru. Okey, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Semoga bermanfaat kepada rakan-rakan di luar sana. Sekiranya video saya ini memberi manfaat, sila tekan button subscribe dan juga loceng bagi menerima notifikasi-notifikasi terkini daripada saya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios.